Salam keluarga Malaysia. Bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin mesti menjelaskan dakwaannya berhubung cubaan campur tangan kehakiman berikutan sanggahan Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat semalam, kata Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim. Ini kerana kenyataan Muhyiddin di televisyen tahun lepas menimbulkan keraguan umum sama ada eksekutif boleh campur tangan dalam hal kehakiman, walaupun terdapat hakim yang tegas mematuhi kedaulatan undang-undang. Kita juga menunggu dan menuntut penjelasan lanjut dari Muhyiddin Yassin tatkala beliau sendiri yang mendedahkan bahawa wujudnya cubaan untuk menghubungi beliau agar mencampuri urusan mahkamah dalam kes-kes berprofil tinggi. Ini kerana timbulnya kemusykilan dan kecurigaan umum apakah pihak eksekutif mencampuri urusan kehakiman meski kita akui adanya hakim-hakim yang tegas dan patuh tunduk pada hukum, katanya. Anwar juga menggesa peguam negara juga memberi respons yang tegas. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.